Pernahkah anda mengalami situasi begini? Cuba membuka fail, tetapi dialog box hilang. Seperti ini, dan apa yang anda dapat di sini. So, amat payah untuk mencari drawings. Pasal kita tak boleh explore semua file yang kita ada dalam komputer ini. So, kalau sekiranya terjadi pada anda, then ikuti langkah seterusnya. Apa yang anda perlu kena buat ialah tekan escape, command ni kosong, type file dia, enter. Pastikan value ini ditukarkan kepada 1. Okey, sekarang done. Dialog box telah boleh digunakan. So, have fun. Bye.